time for a love potion, a little sweet and spice. Throw it all in a cauldron, mix it up real nice. Fire in my eyes, stir counterclockwise. I dream of you all night. Thank you.
깨서입고쓰다가또그때증후군응증후군한일상으로요응林顶队长这样，你有什么东西吗？其实，你们这个玩的人不敷衍哦，这玩的人讲很多吗？不是，我是觉得他那些设施是好玩，不是故意玩。玩是玩，买也是买，钱花要够够。到了吗？没有，这个是虚拟。Offering more than 150 designer brands and stores with savings up to 65% daily. Thank you for taking the Awana Skyway. We wish you a pleasant journey. 亲爱的乘客，本次航班将会发乘于天南车北穿梭云霄的高空大道。我们希望您喜欢环绕在云顶世界的马来西亚热带雨林和三万起伏的迷人风光。下一站，云天南车站，您可由此通往云顶高原应对手。这里提供超过150个设计师品牌和商店供选择，并可让您每年享有高达65%的节省。感谢您选择搭乘云天南车，我们祝您有个愉快的旅程。Selamat datang ke Awana Skyway. Landasan di awangan anda. Kami harap anda menikmati pemandangan menakjubkan di puncak hutan hujan tropika Malaysia dan landscape bergunung sekitar Resorts World Genting. Bagian seterusnya adalah Stesen Awana, gerbang utama ke Genting Highlands Premium Outlets yang menawarkan lebih daripada 100 pengunjung lama antarabangsa dan gedung pengambil jembatan sekitar 6,500 setiap hari. Terima kasih kerana menaiki Awana sekali. Kami mengucapkan selamat jalan kepada anda.
他不上自己家车上。没有，他有的时候都这样，他不怕。哎，对，一样。那你也是他。